Assalamualaikum semua. Selamat malam kepada sahabat-sahabat yang sudi untuk menonton live saya pada malam ini. Puan Salihah Saran, Waalaikumsalam. Pada Bir, hai Bir. Okey, pada sahabat-sahabat semua, hari ini kita akan bercerita berkenaan dengan meditasi. Okey. Uh, Waalaikumsalam, Bang Kaman Osman. Alhamdulillah. Bang Kaman sihat ya? Okey, yang malam ni kita cerita santai-santai aja. Suara saya macam mana? Dengar clear tak? Okey tak suara saya? Kalau susah kata tak clear, saya cuba clearkan. Kita tunggu lagi sahabat-sahabat lain yang nak masuk sebelum kita mulakan ya. Terlebih dahulu saya memperkenalkan diri saya kepada mana sahabat-sahabat yang belum kenal. Nama saya Anwar. Jadi, itu je lah. Jadi saya rasa ramai sahabat-sahabat di sini yang sudah mengenali saya. Okey, Biong, suara jelas, terima kasih. Ver, terima kasih. Waalaikumsalam, Puan Hasnah. Okey, kita tak nak buang masa. Kepada mereka-mereka yang lambat masuk tu, biarkan mereka menonton yang siaran ulangan sajalah. Okey. Puan Hasna, terima kasih. Ya, suara-suara yang memukau. Okey. Jadi, biarkan yang lambat-lambat masuk tu, biarkan mereka menunggu siaran ulangan. Okay, jadi sekarang ni kita mulakan saja. Berapa orang yang ada ni? Alhamdulillah. Ataupun bagaimana nak tunggu lagi ke? Atau bagaimana? Saya ikut saja. Pasal, ya, Puan Jana. Hai Master, terima kasih. Hai. Okey. Sabah kurang jelas. Okey, di Sabah ya bang. InsyaAllah ada rezeki saya nak sampai ke abang tu tak lama lagi tu. Terima kasih. Puan Salihah Saran, Anugerah tu Alhamdulillah. Cikgu jiwa tenang. Semoga sentiasa tenang. Okey, kalau ada sahabat-sahabat yang menonton ni, tolong sharekan ke dengan kawan-kawan lain manalah tahu kan kalau apa yang saya share pada malam ini memberi manfaat, mungkin kita sendiri pun dapat manfaat daripada amalan-amalan yang mereka buat. Okey, kita tunggu sekejap lah. Kita tunggu sekejap dalam sekitar 2-3 minit. Sementara kawan-kawan lain masuk. Nanti kalau dah ramai, ada soalan-soalan, kita boleh diskusi lebih dalam lagi. Kalau sekiranya soalan-soalan itu kurang, sekejap je lah. Waalaikumsalam Tuan Sahardi Irman. Alhamdulillah, amin. Okey, kita malam ni kita santai-santai aja. Kita borak-borak malam. Okey. Sambil tu saya bercerita sedikit berkenaan dengan meditasi. Meditasi ini ada banyak jenis meditasi. Meditasi ini kalau menurut guru meditasi saya sekitar 40 jenis meditasi yang ada di dalam dunia ini. Semua meditasi itu sebenarnya ada tujuan-tujuan tertentu. Semua meditasi itu sebenarnya sangat baik. Oleh itu, apabila kita telah menguasai 1-2 teknik meditasi, jangan pula kita menyalahkan teknik meditasi orang lain. Tak boleh macam tu. Mereka sesuai dengan teknik itu, biarkanlah mereka amalkan dengan cara mereka sendiri. Kita membiarkan itu lebih baik daripada kita menentang, kita melawan, konon-kononnya meditasi kita itu lebih baik daripada orang lain. Itu tak baiklah. Kerana ilmu Allah itu sangat luas. Yang ada pada diri kita itu hanya setitis kecil sahaja
Dan kita tidak boleh menafikan semua ilmu-ilmu itu adalah ilmu Tuhan, ilmu Allah. Jadi janganlah kita menyalah-nyalahkan. Jadi di sini kita jangan cari perbezaan, tapi kita cari titik persamaannya di mana. Okey. Jadi saya harap sahabat-sahabat boleh faham supaya kita lebih berkarya lagi dengan lebih baik lagi. Tak perlulah kita nak kondemkan keilmuan orang lain. Dan saya pada malam ini pun bukanlah bertujuan untuk kita kondemkan orang lain. Tidak. Apa yang mereka buat itu sudah terbaik. Dan ilmu yang saya ajarkan pada malam ini, yang nak saya sampaikan pada malam ini hanya titisan halus daripada ilmu yang saya pelajari. Okey, jadi begini saja. Meditasi ini ada banyak jenis meditasi. Ada yang meditasinya begini. Meditasi visualisasi. Meditasi visual ini mereka membayang-bayangkan. Dia membayangkan kononnya dia ada kereta besar, rumah besar, duit turun daripada langit, mukanya, wajahnya cantik, dia menjadi sihat, dia membayang-bayangkan apa pun impian-impiannya. Okey, itu kita letakkan dia dalam meditasi visualisasi. Ada pula yang mereka yang dominan kepada pendengaran, pada audio. Jadi, dia melakukan meditasi audio. Meditasi audio ini, dia mendengar-dengarkan puji-pujian orang, dia mendengar-dengarkan bahawa bisnesnya itu semakin maju, mendapat pujian-pujian daripada orang lain. Itu adalah meditasi auditory. Jadi, ada pula yang jenis meditasi dia renung satu benda itu, dia fokus pada satu benda itu, dia fokus dengan sepenuh hati, dengan fikirannya, dengan perasaannya, dengan fizikalnya, dia renung sebetul-betul, lakukan dalam beberapa minit hingga beberapa jam, hingga berjurai air matanya kerana menahan matanya pedih daripada merenung. Itu pun dinamakan meditasi juga. Ada yang mendengar, pejamkan mata, dia dengar alam sekelilingnya, dengar bunyi cengkerik, dengar bunyi kapal terbang, dengar bunyi burung, dengar bunyi suara-suara. Itu adalah meditasi yang kita namakan sebagai auditory. Ada yang merasakan hatinya. Dia rasakan hatinya, apakah rasa hatinya itu pedih, sakit, gembira, bahagia. Dia nikmati saja rasa itu. Itu dinamakan meditasi kinestetik. Jadi meditasi tersebut ada banyak jenis. Makanya biarkanlah kalau anda tidak sesuai dengan teknik itu, jangan kita menyalahkan teknik yang lain. Okey. Jadi pada malam ini saya nak mengajarkan satu teknik meditasi yang mungkin bagi sesetengah orang agak berbeza. Dan bagi sesetengah orang, meditasi ini adalah meditasi yang telah mereka amalkan sejak dulu lagi. Mereka telah amalkan lama dah. Jadi, itu kemungkinan memberikan kebaikan-kebaikan positif kepada mereka. Dan kebaikan daripada meditasi ini, biasanya fikiran mereka akan lebih jernih, tubuh badan mereka lebih sihat, awet muda. Dengan meditasi ini juga idea-idea datang dengan lebih bernas. Dengan meditasi itu juga akan membuatkan dia menjadi seperti pendiam. Dia menjadi pendiam. Dia bertutur benda yang perlu sahaja. Dan hal-hal yang tidak perlu, yang tidak penting bagi dia, sehinggakan dia tidak berminat untuk berkata-kata, bertutur, berbual benda-benda yang baginya tidak bermanfaat. Dan itu antara efek-efek daripada meditasi yang saya ajarkan pada malam ini.
Okey. Saya pun tak tahu meditasi ini apa namanya. Meditasi ini sebenarnya meditasi saya nak klaimkan sebagai meditasi Islamik pun, nak kata meditasi Islamik pun tidak. Di Barat pun ada juga, di Tibet juga menggunakannya, di China juga ada menggunakannya, di India juga ada menggunakannya. Dan saya rasa inilah meditasi yang paling sesuai yang pada diri saya. Okey, pada diri saya ianya sangat sesuai. Dan mungkin meditasi ini tidak sesuai kepada tuan-puan, tak apa, abaikan saja. Okey? Kalau sekiranya ia sesuai, amalkan dan ianya memberi manfaat yang sangat banyak kepada diri saya sendirilah. Okey. Jadi begini caranya. Nombor satu, kita kena faham tentang kesadaran. Okay, semalam kita dah berbincang sedikit berkenaan dengan kesadaran. Kesadaran itu ada dua. Ada kesadaran yang kita sendiri ciptakan. Kesadaran-kesadaran yang kita ciptakan ini adalah kesadaran-kesadaran yang positif. Itu adalah lebih baik. Dan sungguh pun begitu, ada juga kesadaran-kesadaran negatif yang kita cipta sendiri. Okay? Jadi kesadaran yang kita ciptakan ini ada yang positif dan ada yang negatif. Jadi kesadaran semula jadi adalah denyutan nadi kita, perjalanan nafas kita, sel-sel tubuh badan kita tumbuh dengan sendirinya, hormon-hormon dalam tubuh kita terbentuk dengan sendirinya. Itu adalah kesadaran-kesadaran semula jadi yang setiap orang ada pada kesadaran tersebut. Okay? Kalau tanpa kesadaran tersebut, kemungkinan kita boleh meninggal dunia kerana tubuh kita tidak faham, tidak tahu untuk menarik nafas. Mungkin nadi kita pun tidak dapat berdenyut lagi, hormon-hormon kita pun tidak boleh keluar dan sel-sel tubuh kita tidak boleh terbina. Itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kesadaran-kesadaran pada diri kita itu. Jadi kesadaran itu tidak boleh kita ubah lagi. Itu kesadaran yang mutlak yang ada pada setiap orang. Jadi kita kena ingat kesadaran itu ada dua, satu kesadaran yang kita ciptakan dan satu kesadaran yang telah diberikan, telah dianugerahkan kepada kita. Okey. Oleh itu, pada malam ini kita melatih diri kita mengikut kesadaran nafas. Okey. Ini kerana fikiran itu, kalau sekiranya ia tidak mengikut kesadaran tersebut, fikiran itu menjadi liar. Dia liar, dia melompat sana, melompat sini. Pasal karakter fikiran adalah berfikir. Oleh itu, dia akan berfikir dari satu perkara ke satu perkara, dia lompat sana, dia lompat sini, fikir hutang, fikir anak, fikir keluarga, fikir makan, fikir penat, fikir kerja. Dan keluar dari satu fikiran, masuk ke fikiran yang lain. Keluar dari satu fikiran, masuk ke fikiran yang lain. Maka dengan kita mengarahkan fikiran kita, fokus kepada kesadaran tersebut, secara tak langsung fikiran itu akan mula jinak. Bukan diam, dia jinak. Fikiran itu sebenarnya dia tidak boleh kita kosongkan. Okay? Fikiran itu dia akan sentiasa berfikir, tetapi kita boleh jinakkan dia. Oleh itu, kita ikuti saja keluar masuk nafas kita. Sungguh pun begitu, di dalam melakukan meditasi, jangan sesekali kita mengizinkan fikiran kita menjadi kosong. Sebaik-baiknya anda isi fikiran itu dengan zikirullah. Anda boleh sahaja berzikir mengikut kepercayaan agama masing-masing. Okay?
Pasal di dalam ini ada yang bukan beragama Islam. Jadi yang bukan beragama Islam, anda ikut kepercayaan anda. Bagi yang beragama Islam, anda boleh isi dengan zikir-zikir yang anda sukai. Sebagai contoh, sewaktu nafas anda keluar, anda boleh sebut Allah ke, Ar-Rahman ke, Ar-Rahim ke, apapun daripada Asma'ul Husna yang anda boleh pilih atau apa zikir-zikir lain, la ilaha illallah. Dan ketika anda sedut nafas itu, anda boleh katakan Muhammad Rasulullah, anda boleh zikirkan Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Zul Jalalil wal Ikram ke, terpulang pada anda. Ya Ghafur, Ya Ghafar, Ya Wahhab, ya apapun terserah kepada anda. Okey? Jadi ikut keselesaan masing-masing. Keluar nafas, kita zikir. Masuk nafas, kita zikir. Kalau tak nak menggunakan zikir, paling mudah kita gunakan Allah. Keluar Allah, masuk Muhammad. Ataupun keluar Allah, masuk Allah. Itu terpulang kepada masing-masing. Okey. Jadi, apabila kita melatih fikiran kita itu untuk berzikir, sebenarnya kita telah membentuk satu kesadaran baru pada diri kita. Kita telah membentuk satu kesadaran baru kepada diri kita. Kita membentuk satu kesadaran iaitu sadar Allah, sadar Tuhan, ingat Allah dan ingat Tuhan. Okey. Jadi ini sebenarnya akan menjernihkan fikiran kita dan yang paling penting, hati kita menjadi jauh lebih tenang. Okay. Jadi, di dalam meditasi tersebut, anda tidak perlu duduk diam macam kita tengok di YouTube, diorang duduk diam, pejam mata, tarik nafas dan sebagainya. Itu tidak. Itu cuma untuk permulaan lah, untuk anda melatih mengikuti nafas anda. Kalau sekiranya dalam teknik meditasi ini, ia tidak terikat dengan waktu, tidak terikat dengan tempat. Yang penting, anda sadar, setiap kali nafas anda keluar, anda ingat Allah, dan ketika nafas anda masuk, anda ingat Allah. Okey, itu saja. Sama ada anda sedang buat kerja, anda sedang memandu, anda sedang melakukan apapun, anda ingat saja, sadar Allah. Anda sadar dan nescaya anda pasti ingat. Anda pasti jernih fikiran anda. Anda mendapatkan idea-idea yang bernas nanti. Percayalah, anda cubalah amalkan. Okey, kepada yang baru-baru datang ni, saya ucapkan ribuan terima kasih kerana sudi menonton. Ini bukanlah apa-apa. Saya sebenarnya untuk mengingat-ingatkan sahaja diri saya. Saya sebenarnya tidaklah kata orang berniat untuk mengajar pun. Okey. Jadi sebenarnya di Facebook ini pun ramai lagi guru-guru yang jauh lebih hebat. Jadi saya cuma berkongsi kepada yang berminat. Okey, terima kasih yang bagi love, yang bagi like. Terima kasih semua. Jadi meditasi yang saya ajar ini tadi, anda bebas. Waktu anda mandi ke, waktu anda berjalan ke, waktu anda nak buat apa pun, anda sadar. Okey? Anda sadar, keluar masuk nafas anda dan anda terus. Itu adalah meditasi yang kebanyakannya diamalkan oleh ahli-ahli sufi dan ahli-ahli agama sebenarnya. Jadi, apalah salahnya? Kita manfaatkan, kita mempelajari, kita ambil daripada pola ataupun teknik daripada meditasi tersebut untuk kita manfaatkan bagi diri kita. Okey, boleh faham.
Okey, Tengku Ras. Waalaikumsalam. Terima kasih. Tadi banyaknya yang lalu-lalu tadi. Saya pun tak perasan. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih yang menonton. Assalamualaikum yang baru datang. Semoga semuanya sihat dan kita santai-santai saja, okey? Kalau sekiranya ada soalan, bolehlah bertanya. Silakan bertanya kalau ada soalan. Kalau tidak ada apa-apa soalan, okey. Cukup sampai di sini dan anda lakukan saja. Anda duduk diam untuk permulaan waktu ini. Anda duduk diam. Anda tarik nafas. Anda ingat Allah. Boleh ucapkan dalam fikiran anda apapun kalimat-kalimat zikirullah yang anda inginkan. Anda lepaskan nafas anda. Anda tetap juga ingat Allah. Dan lakukanlah sewaktu anda berdiri, anda duduk dan anda baring. InsyaAllah jiwa anda pasti tenang. Dan ini biasanya dia dapat menyembuhkan banyak penyakit-penyakit psikosomatik, penyakit-penyakit yang kadang-kadang mistik dan sebagainya. Dan buat sajalah. Kadang-kadang benda itu kita dah tahu, tapi kerana degilnya kita kononnya nak cari yang terbaik, teknik-teknik yang jauh lebih baik. Tapi bagi saya yang telah mengamalkan berbagai-bagai teknik, meditasi nafas ini adalah jauh lebih baik. Dan okey, sebelum saya terlupa, waktu anda hendak tidur pun, anda boleh juga mengikuti nafas anda. Kalau sekiranya anda tidak mahu mengikuti nafas anda boleh sahaja mengikuti detak nadi anda atau detak jantung anda. Okey, kalau jantung anda tu bergetar, anda boleh ucapkan Allah, Allah, Allah. Lakukan saja sambil rileks, tak perlu orang tahu, tak perlu orang tahu yang kita sedang bermeditasi sambil kita jalan-jalan di pejabat, sambil kita buat kerja di pejabat pun kita boleh lakukan. Jadi ini adalah meditasi yang bagi saya sangat fleksibel sekali. Anda boleh lakukan di mana-mana tanpa ada paksaan. Tak perlulah anda nak bersiap-siap sedia, buat sajalah. Okey, dan ini adalah sangat baik untuk anda. Rasanya macam tak ada soalan aja ni. Semua okey je, semua sudah faham nampaknya ni. Ya, Tuan Muhammad Gabul, zikrullah, ingat Allah. Terima kasih Tuan. Ya, zikrullah itu ingat Allah. Jadi sebenarnya apabila kita mula mengingat Allah, percayalah, sedikit demi sedikit ilmu Allah itu akan masuk ke fikiran kita, ke hati kita dengan sangat jernih. Kita akan lebih tenteram, lebih damai lagi. Tapi kadang-kadang malas nak bermeditasi. Bagaimana nak atasi lazy feeling itu? Okey, Vir, begini Vir. Meditasi ini, kalau cara yang saya ajar ini, sebenarnya antaranya adalah kita mendiamkan fikiran. Jadi, anda tidak ada pilihan lain melainkan anda kena buat rajin. Anda kena buat rajin dulu. Okey? Jadi, awalnya kita kena buat. Apa pun awalnya kita kena buat. Orang latah, awalnya mereka pun buat latah. Tetapi lama kelamaan secara otomatis dia pasti latah dengan sendirinya. Cocok je perut dia mula latah. Okey? Jadi apa pun awal-awal kita kena buat. Kita kena berandai-andai, buat dulu, buat rajin. Lama kelamaan pasti anda rajin. Itulah teknik bagaimana kita nak menanamkan kesadaran tersebut pada diri kita. Dan itulah caranya untuk kita, daripada awal kita buat.
Okey, Suhardi Irwan tu macam mana nak buang emosi trauma ketika sesuatu keadaan itu buat kita ingat dengan trauma tersebut. Okey, ini boleh anda gunakan teknik self-hypnosis. Anda memprogramkan. Sewaktu anda melakukan meditasi tersebut, okey, meditasi itu sebenarnya dalam bahasa Hindu, meditasi ini pada hakikatnya dalam bahasa agama kita namakan bertafakur, berhalwat ataupun bahasa Melayunya bertapa dalam meditation bahasa Inggerisnya ataupun kita boleh katakan ia sebagai self-hypnosis. Okey, jadi apabila kita mengalami trauma, Tuan Rasid, Tuan Nur Rasid. Sahabat saya di pejabat. Okey, selamat datang Tuan Rasid. Okey. Sewaktu kita melakukan meditasi tersebut, masa itulah kita memprogramkan diri kita untuk hilangkan daripada trauma-trauma tersebut. Tuan lakukan meditasi yang saya ajar ini. Percayalah, gunakan zikir-zikir yang Asma'ul Husna tentang kekuatan, keberanian. Cari, saya pun lupa nama-nama Allah yang sesuai untuk masalah tuan ni, dan percayalah, anda lakukan, anda akan lebih rasa berani dan anda boleh menghadapi trauma anda. Trauma ni kita tidak ada pilihan. Anda kena hadapi trauma tersebut. Kalau di dalam hipnoterapi pun, kita akan munculkan trauma itu dan anda akan lawan trauma tersebut dengan sendirinya sedikit demi sedikit sehingga anda menang. Okay? Jadi begitu juga dengan trauma yang anda hadapi, anda lawan sedikit demi sedikit sehingga anda menang. Pada awalnya, anda lawan di dalam alam fikiran anda dulu. Lama-kelamaan, anda boleh melawan trauma anda di alam nyata. Okey. Boleh faham, Tuan Suhardi? Harap anda boleh faham. Okey, Bir. Welcome. Okey, tak ada lagi soalan ya? Abejal, terima kasih sama-sama. Okey. Ya, cikgu. Okey, Bir kata saya tengah praktis awareness meditation ni is the best. Memang best. You buat saja. You akan rasa lebih tenang, lebih nyaman lagi. Awalnya kita akan rasa macam seolah-olah berat, susah. Pada awalnya saja. Tapi setelah ia tertanam pada diri kita dengan sangat baik, benda itu sangat mudah. Mudah sekali. Tak susah pun. Dia akan jalan dengan otomatis sekali. Dia akan jalan dengan otomatis saja. Kita buat saja. Buat saja. Yang susahnya bila kita tak buat. Selalunya yang jadi masalah apabila kita tak buat. Dan bila anda buat, percayalah, benda tu simple, senang, mudah saja. Okey? Dah. Okey, Linisa, Waalaikumsalam. Dah nak habis, dah nak sampai penghujung dah. Jadi saya pun tak nak lama-lama. Semalam pun ingat nak sekejap aja, tapi rupanya dah sampai 50 minit. Jadi hari ini, Assalamualaikum Tun, saya daripada Singapura. Selamat datang orang Singapura. Huda Syar. Okey, Waalaikumsalam. Terima kasih. Nanti yang mana yang tidak dapat mengikuti live ini, saya akan share di Facebook saya dan anda boleh menonton siaran ulang. Okey, Kak Asna setiap kali buat meditasi keluar gelombang warna-warni. Okey Kak, Akak adalah Akak adalah orang yang yang dominan kepada visualisasi.
Okey, jadi akak boleh melihat ataupun melakukan halusinasi. Nanti saya akan buat video-video bagaimana orang itu boleh mengalami halusinasi, dia boleh nampak saka, dia boleh nampak hantu, dia boleh nampak jin, dia boleh nampak benda-benda mistik di sekelilingnya. Nanti terus saja ikuti saya punya live. Dari hari ke hari, saya akan cuba buatkan live ini dengan teman-teman yang lain dan saya akan lakukan banyak program-program minda yang boleh anda tonton, anda lihat bagaimana orang yang tidak bersemangat, kita tanamkan semangatnya, masa itu dia dapat merasakannya. Okey, okey Tuan Suhardi, apakah perasaan yang kita rasa bila kita berjaya menang dari trauma itu? Perasaan happy lah. Jadi bila kita dah tak rasa apa lagi dah. Jadi trauma itu kita kita menjadi trauma kerana kita rasa trauma itu terlalu besar. Dia lebih besar daripada keberanian kita. Jadi bila anda dapat mengatasi trauma anda itu, anda rasa trauma anda itu kecil aja. Macam kita bawa enjin besar lah. Macam kren yang tinggi-tinggi itu. Kalau kita tak pandai, kita rasa kita tak boleh menguasai kenderaan tersebut. Tetapi bila kita dah mahir, kita dah boleh menguasainya, kita rasakan bawa kapal terbang ke, bawa kren ke, benda-benda begitu sangat mudah. Okey? Okey, Puan Rauza, Waalaikumsalam. Saya baru kesempatan tengok live ini, saya nak tengok Facebook tu lepas ni. Okey, terima kasih. Bagaimana cara untuk mantapkan vibrasi energi kita untuk stay positif? Okey, Puan. Ini sepatutnya dah lari daripada tema kita pada malam ini, iaitu tema meditasi. Tapi tak apa, saya masukkan saja sedikit. Okay? Bagaimana cara untuk memantapkan vibrasi? Vibrasi ini sebenarnya adalah gelombang daripada dalam diri kita. Okey, contoh, anda inginkan keberanian, okey? Anda inginkan keberanian, anda rasakan keberanian di dalam diri anda. Anda tingkatkan keberanian tersebut menjadi 5 kali lebih berani daripada sekarang. Rasakan keberanian itu menjadi 10 kali berani daripada sekarang. 20 kali berani lebih sekarang. Jadi anda rasakan keberanian anda semakin meningkat. Dan vibrasi itu adalah daripada getaran jantung anda. Bila anda berani, orang sekeliling anda pun akan rasa keberanian tersebut. Okey, jadi kalau sekiranya anda ingin energi positif terpulang pada anda nak buat apa pun boleh. Jadi sebaiknya lakukan meditasi yang saya ajarkan tadi, kemungkinan dalam masa 1 bulan anda amalkan, anda cuba sedaya upaya gunakan masa anda dalam masa 24 jam umur anda satu hari itu, sebanyak mungkin anda cuba fokuskan kepada keluar masuk nafas anda zikir. Percayalah, tak jadi masalah pun dengan untuk mengingat kerja, untuk mengingat apa, hal-hal untuk menjaga anak, untuk masak dan sebagainya. Anda selang-selikan dengan meditasi tersebut. Dan ia itu jauh lebih baik. Okey, Bang Izam. Selamat datang. Tuan Dole, Naziruk. Nama dahsyat. Nazirul Lakram. 2. Okey, kita pernah berjumpa di kelas saya yang lama kan? Okey. Waalaikumsalam. Kak Sal. Okey. Sekarang kita tutup. Assalamualaikum.